Bukan 25 kakak. Dua 500 lah. Cepat. 2500. Eh, tengok lah. Kau lah kedai tu jual FIFA 22 event. Event ni kan. Kat kedai FIFA 22 singgit. Aku beli 10. Pasal bagi dekat orang yang tak ada PS4. Lalu aku nak suruh dia. Wah, Juventus, Juventus. Okey dah, mampus. Mampus anda kali ini. No, no, bu mati. No, bu mati putra. Kenapa? Kenapa enggak aku Watch me work. Watch me nene. Watch me mei mei. Lambat ni kuda. Well, hello and welcome to you on what has been a really wintry evening all over the place. We've had snow particularly in this neighborhood for most of the day, and we have to be extremely grateful for the efforts of this evening's hosts in ensuring that our match here can go ahead as planned. Oh, lamanya. 4, 3. Oh, sorry, sorry. Sorry, sorry. Sole, le, sole, sole. Oh, laju gila kau los. Aduh. Amigo. Dah tu serius tu laju gila gameplay sini. Kalah. Ronaldo eh tadi. Ronaldo. Tunggu hang, aku ada free end, jahannam hang. Tunggu, aku diri tadi. Ah, tunggu, aku ada free end, jahannam nanti. Kelab aku lah, bukan kelab hang. Kelab kau hang. Ambil megoyu, megoyu bagus apa? Fred, bukan menggoyu. Tak, tak ambil lah, megoyu, megoyu bagus. Goyu defend. Bimu goyu. Tapi megoyu bagus. Tapi kat PES dia lari nampak. Itu bukannya yang petinju itu ya, yang lawan Habib Magrik. Habib. Itu menggoyah lain. Ni Tobi menggoyah. Lagi lain. Weh! Itu McGregor. Siapa namanya? Conor McGregor. Siapa? Conor McGuire. McGregor bukan McGregor. Conor McDonald. McDonald. Kau tenang kaki orang tu kenapa siok Griezmann? Kau ada muka tak buat benda ni? Tak buat offside. Oh gila. Aku perform lah tepi tu dulu. Yang tu best tu. Thank you. Adik. Welcome. Sial lah. Thank you. Thank you welcome again. Kau dah tackle lah. Sedap kena tackle. Oh dah ada Daniel tu. Aku dengan harapan nak bagi kah. Hampir buat macam tu kenapa. Setelah aku lah. Oh bola slow tau. Member tu dah lari selama tu eh. Player yang dah retire daripada Barcelona semua jalan ya. Well played. He saw that coming. Goyos breaks on here. Goyos looking to penetrate opposition lines. Going through. Terbang. Oh, lepas tu ya, lepas tu tendang, lepas tu terbang. Tadi. He's made sure that that won't get through. Eh, pas, eh, pas, pas, pas. Ada orang call. Ah, siap. Okay, boleh teruskan. Ayo, aku dah jawab. Oh. Sial.
First blood drawn. Oh, high quality goal. Lovely first touch. Sumptuous second. Deadlock broken. It's 1-0. Eh, ni yang controller aku macam controller FIFA kan. So aku nak test benda. Good ball. It's found its target. Guys, kuat eh. Bebeto. Salah. Bebeto again. Oh, foul. Alain Grimaldo. Sergio Basket. Biskut. Senyap. Biskut. Biskut. Atau apa? Griezmann. Habib ada masalah. Boom. Wah, Ronaldo yang baik. Sergio Biskut. Biskut. Goyos. Nah, bolos ni. Alang Sufati ni ambil kau. Apa ni? Ambil kau. Balik balik. Jorza cuts it out. Trust they might. They just couldn't get into an attacking area. And it's for Fana. Yeah, that's top defend. Yeah, that's a foul. Referee's given a free kick. Oh. Pas berhenti. Udulah. Tak berhenti. Apa dah tengok dia jatuh macam ni. Looking to force his way through. Oh, some tackle that. He's got away. Ah, penalti. Penalti lah bodoh. Oh, penalti. Penalti. Dah lah tak ada binatang lah. Bismillah. Oh, salah. Goal. Betul lah tengok dah jatuh kat situ betul lah. Checks on the touchline. Change about to occur. And that has added a whole new complexion to the game. Well, if anyone in this stadium thinks they haven't got value for money, I give up. Oh. Oh, what a ball. And he's searching through. Eh, cuba bagi test. Aku nak test something eh. Nggak, dia punya cheat ball. Oh, terus ni weh. Jatuh-jatuh aku ingatkan ni lah fail lah half time tu. Perfect teaming. Perfecto teaming tu. Aduh, pernah. Nggak lapor lagi. Saya juga akan makan besok. Aku nak keluar. Kau boleh nak beli modern mood rupi. Besok aku share play dengan hang. Cepatlah. Mas beli kanu, fan kuat. Kantoy. Mas beli fan kuat, mas. Bengkak mahal kan tahu tak? Faham tak? Bengkak mahal. Saya beli Modern Warfare. Aku tak tahu lagi nak beli ke tak bodoh. Tak tahu lagi harga berapa. Apa? Harga apa? Entah. Vanguard 19. Gak tahu berapa. Modern Warfare sekarang dah murah lah sebab dah 3 game baru. 2 game baru dah keluar. Masih OTA. Murah tinggi je. RM2 ya, Mac. Nah. Tapi aku tak tahu CD. Tengok ah, itu berapa puluh ah, uncle tu cakap. Oh, hampir. Aku nak, kalau boleh seri lagi lah. Aku tak nak bagi half score. Please lah. Oh,
Mabi. Mungkin. Oh. Ada dapat ini. Mana mungkin selimut tenggel. Selimut tenggel. Habis laku. Dipenggal palaku. Ya, mungkin lah. Ombir. Kalau buat macam tu kat gol hang tak apa juga, yang tu aku tak kisah. Jangan kat gol aku. Macam tu pula. Aku tak tahu nak pass kat mana tau. Ramai gila tu kat situ. Oh, dia main balik. Oh, dudu slide kat situ. Bapa dudu kat situ tu. What are you doing, Golo? Mana? Dua-dua bhai, ni lagi teaming eh. Aku post dua-dua. Aku pun tiga bola je, sekejap tu. Tak, no. Itu drama bang. Drama eh. Itu drama bang. Outside. Ah, nasib. Final warning. Keeper aku dah melayang lah. Ronaldo. Coutinho has created one goal already. Well, the pressure is relentless. It's a Ronaldo kenapa kau pergi belakang Ronaldo? Si Fatihah ni dia minta bola. Bila bola tu dah datang dia tak nak ambil. Asal Yuna dapat baju salju, aku nggak dapat. Scam ini orang. Aku tak nak penalti, beli jangan penalti. Aduh. Dia tak nak bagi aku ni tu, defender. Off time left 20. Kau tak main ni? Okey dah. Well, this is what we've been waiting for. Goyos. Ah, member sendiri nak ni. Very necessary. Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver. You spin me line down. Tim aku pun kena tackle. Ni kau. Siapa aku hidup-hidupku? Betul lah kucingnya. Kak, aku bukan kak hang sejak hang. Aku gembira lah aku dapat kak, alhamdulillah. Penalti ref! Ref penalti! Ah, strike 10 shot. Dapat
Tak apalah. Tersenggak lah. Bodoh ya. Kalau kita tonton OG kan eh, on goal. Oh, dia punya nak pakai patah keluar. Kau gila kan? Kau gila, kau gila. Tuan tang golos kau dapat naik ya? Saya dia dapat naik, saya dah tenat. Tenat. Ronaldo aku dapat naik gila-gila kan ni. Oh, dia naik ke depan wei. Wish. This is good ball retention. Pak jeder. Side now to profit from it. Boyos. Pare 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 ping. Papali papali pagi lagi ya. Mati ya. Waina mengenana. Mengenang. Assalamualaikum. Aduh, tak sempat, tak sepak lah. Ronaldo kena benda lah. Aku dah pada play UB4 jadi play UPS pulak ni. Dirais, dinasi, dinasi di situ. Nampaknya, Member. Taruh nasib lah, punya kepala tu kena bontot member aku. Tengok. Ya, dia dah tengok lagi sekali. Jangan sikit, jangan sikit. Oh, alah, nampak. Member. Oh, member Seiko lagi jatuh. No, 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 no. Sakit, bye. Woi. Aduh. Ya, no, tu dah di prank saya tak jatuh. Absolutely terrific. Terrific reflexes. Goalkeeping at its very best. Baru aku buat cik tu dulu. Mim aduh. Half match kan? Half match juga. Half time kan? Tak lah. Okay, okay guys. Sampai di sini. Bye bye. Assalamualaikum. Salam.